masalah dunia, masalah pribadi. Luahkan jangan simpan dalam hati, boleh cerita di kedai kopi. Cerita kedai kopi, cerita kedai kopi. Tiada hakim, tiada saksi, cerita sensasi di kedai kopi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat dan salam sejahtera. Selamat pagi, selamat berjumpa, selamat kembali lagi bersama dengan rancangan di Kedai Kopi. Sebelah pagi hari ini, hari Rabu tanggal 18 bulan Mitunayan 2057 bersama dengan 20 bulan Rajab 1435 Hijriah. Hari ini satu hari yang paling istimewa, ibu bapa boleh mari bersama dengan rancangan di Kedai Kopi seperti biasa setiap hari Isnin hingga ke hari Khamis pada jam 9.30 pagi hingga ke jam 10 pagi dalam sekitar 30 minit lebih kurang. Baik ibu bapa yang dihormati sekalian, saya rasa ibu bapa yang ada di rumah ni timur berasa kejut guana ni saya mari seorang diri di sebelah pagi hari ini. Seperti biasa ibu bapa hari ini ada dua orang seperti biasa, pengacara seumpama dengan saya ni dua orang seperti biasa, tetapi hari ini terbahagi kepada dua bahagian. Bahagian pertama kita mari dengar berkaitan dengan berita yang disiap untuk menyebar kepada para penonton, dan bahagian kedua sementara nanti buat kita boleh ikuti bersama dengan satu wawancara yang akan diwawancara oleh Encik Amran Mihak sementara nanti dengan pegawai ataupun dengan pekerja daripada Pejabat Pembasmian Korupsi Wilayah Jalang ataupun POPOCO sama dengan Pram Kantor Cerit Cangwat Jala. Sementara nanti kita boleh mari mengetahui bersama lagu mana yang pihak POPOCO itu yang ingin minta kerjasama daripada pihak penduduk ataupun rakyat serata tepat untuk rakyat bagi laporan kepada pejabat yang tersebut itu tadi. Jikalau rakyat dapat tahu katanya pejabat kerajaan yang mana ada korupsi di dalam pejabat dia sendiri ibu bapa. InsyaAllah kita boleh mengetahui bersama di dalam pusingnya yang kedua sebentar nanti. Baik ibu bapa yang dihormati sekalian, seperti biasa sebelum pada kita nak pergi ke ikuti hal ataupun ikuti wawancara sebentar nanti, kita mari ikuti maklumat berita yang dibuat cadangan oleh saya dulu sementara. Khususnya ibu bapa yang pertama sekali ni kita mari ikuti perkembangan tentang gajah. Kemarin dulu ni saya sudah cerita kepada para penonton katanya ada gajah yang dijumpai di dalam satu hotel. Ada gajah yang dijumpai di dalam satu hotel di dalam kawasan wilayah Lampang. Jadi kemarin ni bapa, pihak pengawas ataupun naik ampere Cehom wilayah Lampang saat itu, dia telah ambil gajah yang telah dijumpa di dalam hotel yang sengit ataupun yang jauh daripada kampung penduduk ini dalam sekitar 20 batu itu bapa. Ambil gajah yang dijumpai di dalam hotel yang tersebut itu saat ini wagi ke wilayah kepada pegawai jaga kesihatan gajah ataupun kepada doktor, kepada bomo lah mudah-mudahan tagak ibu bapa. Dan katanya kemarin ni telah buat hubungi kepada pengawas Meseriang wilayah Mehongson untuk gapo, untuk nak peksa tanya cari kenyataan mengikut maklumat yang telah dapat daripada pihak pemimpin kawasan di dalam kawasan daerah Cehom wilayah Lampang saat itu. Pergi ambil surat tanah suruh ambil surat tanah saat itu untuk nak pergi peksa, untuk nak pergi buat banding kata gajah ni diizini oleh kerajaan sejati atau tidak. Kemudian daripada itu dapat tahu katanya gajah ini dipelihara oleh tuan gajah itu dengan secara betul undang-undang. Dengan secara betul undang-undang. Tetapi pihak pegawai ni duk syok katanya kalau betul dengan undang-undang ni guananya mari duduk lepas dalam hotel pokok seekor diri ni dah. Kemudian pada tu apa? Setelah mana tahu dah ni kata betul dengan undang-undang, mari peksa di segi badan gajah, di tubuh badan gajah ni kata gajah sana tu sakit gapo dia kata. Ambil bomo dari satu pejabat yang berkaitan dengan gajah ni ibu bapa, atau panggil kata bomo binatang. Atau ambil bomo binatang mai peksa di tubuh pada gajah ni, terjumpa katanya sebelah kaki kanan gajah itu sakit. Tu berjalan kecok jadi tak berapa nak gagah manalah. Lalah mana pun pihak pegawai saat itu ambil gajah pergi duduk di bawah jaga pihak yang tertentu. Walau bagaimanapun pihak berkaitan ni bapa telah iklan kepada penduduk di sana ni suruh bagi tahu kepada pemilik gajah ataupun kepada tuan gajah. Kalau siapa jadi tuan gajah, siapa jadi pemunya gajah, harapkanlah gilapor kepada pihak kerajaan untuk nak tahu katanya, untuk mengetahui bahawasanya kenapa pergi lepas gajah di dalam hotel, dan insya-Allah kalau
mudah-mudahan kata gak kalau gajah itu saat ni tiada ada kesalahan dengan undang-undang, maka gajah itu saat ni akan dihantar kepada tuan dia tu sekali lagi bapak. Ini berkaitan dengan gajah di wilayah Lampang. Oleh kerana gajah ini salah satu binatang yang mudah-mudahan agak binatang yang sebagai jadi lambang negara. Tu kalau kita sebut kata gajah kok zaman dahulu ni zaman musuh di antara negara Sia dengan Burma ini bapak, gajah ini adalah salah satu binatang yang jadi seolah-olah kata kok askar, seumpama askar manusia juga bapak. Ini berkaitan dengan gajah. Yang keseterusnya bapak, kemarin ni saya pun sudah royak dah, saya pun sudah cerita sapa dah lah kepada bapak kita ni berkaitan dengan udara ombak kuat sekali di wilayah Pangai. Jadi hari ni nak bawa ibu bapa kita pergi ke wilayah Ratnong. Wilayah Ratnong di sana ni wilayah yang berhampiran ataupun yang bersepadan dengan negara Burma, negara Myanmar, Prates Pama. Mudah-mudahan tahu ibu bapa tak. Jadi di Ratnong ni bapak katanya satu tok menir di dalam satu kampung hak wilayah Ratnong ni, dia kata bagi laporan kepada pegawai pemberita, kepada jururawat, kepada jurnalis, panggil jurnalis pun panggil, pemberita pun panggil, wartawan pun jala juga weh. Orang berita lah mudah-mudahan bapak nak kau, tempat kita ni panggil nak kau. Dah. Tu dia giroyak kepada nak kau, katanya di kampung dia terletak di tempat pak kampung Aukei. Patah beso. Ini kali terjemah kepada bahasa kita lah. Ini kelolo main lah tu bapak. Di kampung Aukei, mungkin muang keluang daerah kat wilayah Ratnong. Katanya dia katanya di dalam kawasan dia ni khususnya di tempat yang berhampiran. Tu tempat tebing patah tu bapak katanya alo kena pupuk, kena orang panggil kata kena air laut tu banyak sekali bapak, khususnya pokok-pokok kelapa dia tanam pohon kelapa ataupun pohon nyon bapak dalam sekitar 10 rai lebih kurang kena air ombak ni sampai ke tubih, sampai ke balik, sampai ke pohon nyon dia ni, pokok kelapa dia ni terhanyut daripada ombak saat itu puluh-puluh pohon bapak. Dan katanya di samping itu tembok jalan raya. Tu tembok yang dibuat tepi-tepi, yang dibina tepi-tepi laut saat itu kena ombak juga ni sampai ke putus banyak mik juga tu bapak. Jadi katanya kemarin ni dia bagi laporan kepada pemberita, katanya di sana tu sangat rusak sekali lah. Tu khususnya jalan raya, tembok dan kebun-kebun penduduk-penduduk di sana, khususnya kebun dia sendiri ni bapak. Kebun Tok Kemenir kita sendiri ni juga kena air laut tu puluh-puluh pohon sampai ke pohonnya ni terpupuk ataupun tertiup oleh air laut saat ini tu bapak. Ini berkaitan dengan bencana alam. Mudah-mudahan agak ibu bapak hari ni di sebelah Lek Andaman tu, Pangai pun baik, Krabi pun baik, pihak Lamalai cuaca sedang jaga peringatan kepada penduduk di sana tu sangat banyak, sangat kuat sekali. Oleh kerana untuk nak bagi tahu kepada rakyat di sana, suruh buat persiapan, suruh buat jaga bagi siapa jadi nelayan ataupun jadi caw perambung, orang cari ikan, tak kira perahu besar, perahu halus, suruh jaga peringatan. Kalau tak mustahak sangat tak usah keluarlah, lebih baik bapak. Yang keseluruhnya bapak terjadi di hari ni kita pun sudah tahulah, kita pun sudah maklum bahawasanya di dalam negara Thai kita ni sedang ada di dalam ataupun sedang ada di bawah jaga oleh Rubungan Jaga Keselamatan Negara ataupun KOSOCO. Itu sedang jadi pengawal kita lah. Itu jadi pengkontrol kita, controller kita di hari ni. Kita duduk di bawah pemerintahan oleh KOSOCO pada hari ni. Jadi segala undang-undang atau segala segala perlembagaan, segala disiplin di dalam negara Thai kita ni, mudah-mudahan agak pihak KOSOCO saat itu sedang duk perhati tengok rakyat duduk semacam mana, untuk gapo, untuk tak sebui rakyat ni ada pertikaian seumpama 2-3 bulan yang terlepas. Yang terkini sekalinya katanya bapak jadi berita sulit, berita perisu lah, mudah-mudahan agak tu khususnya sebelah di atas tu di Bengkang pun baik, di mana tu di di kawasan-kawasan wilayah yang bersepadan dengan negara Laos, dengan negara Cambodia, dengan negara Burma bapak. Jadi kita pun sudah maklum katanya di hari ni negara Thai kita ni buruh yang paling banyak sekali, buruh yang datang dari Vietnam,
Kampuchia, Cambodia, Laos dan juga Burma. Jadi 2-3 hari yang telah lepas baru ni bapa ada orang keluar berita angin katanya pihak Kosocho ni akan ambil tindakan bagi boroh-boroh yang datang dari negara-negara yang tersebut saat ni. Negara Cambodia, negara Laos, negara Burma dan juga negara Vietnam. Jadi kemarin dulu ni orang Burma pun baik, orang Laos pun baik, khususnya kemarin ni orang Laos ni bapa orang Laos satu di orang Laos ni sangat banyak sekali yang sedang kerja di dalam negara Thai kita ni sudah bagi ketahuan kepada sesama bangsa dengan mereka tu bapa untuk nak klik ke rumah dengan asbab gapo, dengan asbab takut katanya pihak Kosocho ni mari menindak mereka. Tu lalu tu pihak orang Laos saat ni hak duk kerja dalam negara Thai ni hak ada baik buat baik, hak ada anak buat anak, pakak buat klik lagi dia bersenyap bapa. Dengan asbab takut pihak Kosocho mari menindak mereka bapa. Dan katanya di samping itu bapa, di samping itu sebelah Lek Aranya Pratet di wilayah Sakau. Orang Burma bapa. Kemarin dulu ni orang Burma pakak aku habis buat mereka tu klik ke rumah. Tapi kemarin ni orang Burma ni pakak tak ada rasa takut gapo dengan asbab berita palsu saat ni. Tu dengan asbab berita palsu tu saat ni. Sebab gapo kemarin ni di kawasan Sakau, pihak pegawai askar yang di bawah jaga oleh Kosocho saat itu telah keluar kereta, kemudian telah iklan kepada rakyat-rakyat Burma yang kerja di dalam negara Thai ini katanya tak usah duduk takutlah, tak usah duduk rusinglah. Oleh kerana berita hak mu dengar tu berita palsu saja bapa. Tu berita palsu saja. Oleh itu, tu bagi mereka-mereka, bagi rakyat Burma yang sedang kerja di dalam negara Thai pada hari ini, khususnya yang ada di dalam kawasan wilayah Sakau tu, tak ada rusing gapo. Tu tak ada rusing gapo. Hak duduk kerja tu kerja hingga seterusnya. Cuma pihak Kosocho saat ni tu bapa dia keluar mari, dia telah iklan kepada warga yang berbangsa Cambodia saat ni dia katanya hak nak menindak itu bagi mereka-mereka yang masuk kerja di dalam negara Thai tanpa izin daripada kerajaan. Tu mudah-mudahan tak ada surat izin lah, tak ada surat permit mudah-mudahan hati bapa. Ada pasport tapi pasport itu pasport untuk ziarah sajalah. Tapi tak ada surat permit untuk kerja di dalam negara Thai. Kemarin ni pihak pegawai askar telah bagi laporan, telah bagi ketahuan kepada waris-waris yang masih lagi ada di dalam Burma hak mana nak kerja negara Thai, klik mari tetapi mesti kena duduk di bawah jagaan kerajaan dan kena tidak menyalahi dengan pegawai dengan undang-undang kerajaan Thai kita bapa. Inilah sedikit sebanyak yang berkaitan dengan gerak-geri di dalam negara Thai kita. Jam 9.45 pagi bapa, insya-Allah selepas pada ini kita boleh ikuti bersama dengan satu wawancara yang akan diwawancara oleh Abang Amran Mehak dengan satu pegawai Popocho ataupun pejabat pembasmi korupsi di dalam wilayah Jala kita. InsyaAllah kita boleh mengetahui maklumat bersama. Dipersilakan kepada Abang Amran Mehak, dipersilakan. ครับในช่วงเวลานี้อย่างที่บอกกันว่าผมจะมีแขกรับเชิญในวันนี้นั่นก็คือจากทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดยะลานะครับที่จะมาร่วมสนทนาสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าใครที่จำได้ครับผมสนทนากับ2ท่านจากทางปปจยะลาครับนั่นคือคุณนงคารซึ่งเป็นกรรมการปปจยะลาแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณกมลวรรณศรีชายซึ่งเป็นเจ้าพนักงานปราบปรามการทุจริตของปปจยะลาครับถึงเรื่องของบทบาทและอำนาจหน้าที่ของทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตจังหวัดยะลานะครับนอกจากนั้นก็คุยถึงเรื่องของดัชนีตัวชี้วัดการคอร์รัปชันในประเทศไทยที่ดูเหมือนว่าจะมีตัวเลขที่ยังคงน่าเป็นห่วงกันอยู่นะครับสัปดาห์นี้แขกรับเชิญผมท่านเป็นเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตของปปจยะลาคุณยุทธนาวิมลเมืองนั่งอยู่ข้างผมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณยุทธนาครับสวัสดีครับป้องกันการทุจริตฮะจริงๆมันจะมีคำว่าปราบปรามการทุจริตแต่ของคุณยุทธนานี่ก็คือป้องกันการทุจริตมันแตกต่างกันยังไงฮะครับส่วนเรื่องของงานปราบปรามนะครับเขาจะเน้นเรื่องของการทำสำนวนนะครับสอบสวนการแสวงหาข้อเท็จจริงเบื้องต้นนะครับจากเรื่องโรงเรียนต่างๆนะครับแต่งานสำคัญของปปช.อีกอย่างนึงก็คืองานด้านการป้องกันการทุจริตนะครับหมายความว่าก็คือมีหน้าที่หลักในการที่จะ
ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับทุกภาคส่วนนะครับในเรื่องของการที่จะยกมาตรฐานเรื่องคุณธรรมจริยธรรมให้กับหน่วยงานราชการต่างๆนะครับแล้วก็เรียนให้ทราบว่าเมื่อวานนะครับไปประชุมมานะครับผลของการประชุมเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับที่หาดใหญ่นะครับก็มีตัวแทนจากปปช 14 จังหวัดภาคใต้และก็หัวหน้าส่วนราชการต่างๆเข้าร่วมประชุมนะครับก็ผลมาก็เป็นที่น่าพอใจนะครับว่าทุกภาคส่วนจะร่วมมือกันนะครับในการที่จะปลูกจิตสำนึกและก็ปลุกจิตสำนึกต่างๆนะครับเพื่อลดปัญหาการคอร์รัปชันนะครับครับทีนี้ความน่าเป็นห่วงนั่นก็คือเรื่องของการร่วมมือในการที่จะปราบปรามการทุจริตและคอร์รัปชันในประเทศไทยอย่างที่บอกแหมจริงถ้าเกิดว่าไปย้อนดูตัวเลขเรื่องของดัชนีตัวชี้วัดเรื่องของการคอร์รัปชันในประเทศไทยนี่ยังคงเป็นตัวเลขที่น่าเป็นห่วงผมคุยกับทางสัปดาห์ที่ผ่านมาผมคุยกับทางคุณนงคารก็มีดัชนีตัวชี้วัดที่ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงกันอยู่จริงๆเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นบทบาทสำคัญแล้วก็เป็นภารกิจที่หนักหนาสาหัสพอสมควรนะคุณยุทธนาใช่ครับก็คือปัญหาเรื่องของการคอร์รัปชันนะครับยุทธศาสตร์ชาติเที่ยวก่อนมาบอกว่าเราอยู่ตอนนี้เราได้แค่30 กว่าคะแนนนะครับเรายุทธศาสตร์ชาติเนี่ยถึงปี60เนี่ยเราว่าเราจะก้าวไปถึงให้ได้สัก50 คะแนนนะครับแต่ปัญหาการคอร์รัปชันเนี่ยก็จะการแก้เนี่ยจะมาให้ปปชเป็นหน่วยงานหลักอย่างเดียวมันคงจะสำเร็จได้ยากนะครับก็ต้องมีทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานราชการรัฐบาลปปชแล้วก็ประชาชนนะครับช่วยขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นี้นะครับถ้าเกิดมีโอกาสจะได้มาลงเนื้อหายุทธศาสตร์อีกทีนึงนะครับจริงๆมันก็มีมาตรการเรื่องของมาตรการทางกฎหมายอยู่แล้วใช่ครับก็คือตอนนี้ปีนี้เราจะขับเคลื่อนเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายที่เป็นมาตรการในการป้องกันการคอร์รัปชันนะครับหลักๆที่สำคัญก็คือการบังคับใช้กับผู้บริหารและก็รองผู้บริหารส่วนท้องถิ่นทั้งหมดนะครับในเรื่องของห้ามไม่ให้นายกหรือรองนายกนะครับไปเป็นคู่สัญญากับอบต.เทศบาลที่ตัวเองมีอยู่ไม่ให้เป็นลูกจ้างเป็นกรรมการในบริษัทหรือหจก.ต่างๆที่มารับงานไม่ให้รับไว้ซึ่งสัญญาสัมปทานต่างๆหรือว่าเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียในสัญญาต่างๆที่ตัวเองเป็นผู้บังคับบัญชาอยู่นะครับตรงนี้เป็นมาตรการที่มาบังคับใช้กับนายกและก็รองนายกของทั่วประเทศครับก็เป็นมาตรการหนึ่งเรื่องของการสร้างเครือข่ายอันนี้แน่นอนว่าย่อมสำคัญนะฮะสำหรับคนที่จะมาร่วมไม้ร่วมมือในเรื่องของการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการที่จะแก้ปัญหาในเรื่องนี้การสร้างเครือข่ายเป็นยังไงบ้างฮะการสร้างเครือข่ายนี่จะขับเคลื่อนโดยการผ่าน MOU ต่างๆที่ทำไว้ตอนนี้ปปชไปทำ MOU ไว้เกือบจะครอบคลุมแล้วนะครับไม่ว่า MOU กับทางมหาลัยต่างๆกับทางกระทรวงศึกษากับทางจุฬาราชมนตรีกับทางพุทธศาสนาต่างๆนะครับว่าจะร่วมมือกันกับเคลื่อนที่สำคัญยกตัวอย่างให้เห็นว่าปปชทำ MOU กับกศน.นะครับแล้วก็กศน.เนี่ยเขาไปบรรจุหลักสูตรเรื่องหลักสูตรของปปชหลักสูตรของวิชาพลเมืองหน้าที่พลเมืองต่างๆนักเรียนที่เรียนกศน.เนี่ยก็ต้องเรียนหลักสูตรพวกนี้ถึงจะผ่านหลักสูตรได้ซึ่งนี่ก็เป็นการใช้กลไกทางการศึกษามาขับเคลื่อนนะครับครับซึ่งในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาดูเหมือนทางปปจ.ยะลาเองก็พยายามที่จะมีเรื่องของการที่จะขอความร่วมมือจากทางประชาชนในเรื่องของการที่จะแจ้งเรื่องของการทุจริตจากหน่วยงานภาครัฐจริงๆเฉพาะประชาชนหรือแม้แต่กระทั่งหน่วยงานภาครัฐเองก็ควรที่จะเข้าไปดูในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างไหมฮะในหน่วยงานของตัวเองตัวนี้ก็เป็นกฎหมายใหม่อีกทีนึงที่ปปช.เพิ่งประกาศผลักดันออกมาให้ใช้นะครับหมายความว่าหน่วยงานของรัฐนะครับที่จะซื้อจะจ้างอะไรต่างๆที่มีมูลค่าเกิน 100,000 บาทขึ้นไปต้องประกาศราคากลางมาให้ชาวบ้านได้ทราบว่าจะซื้ออะไรจะจ้างอะไรหมายถึงว่าชาวบ้านต้องรู้ต้องประกาศในเว็บไซต์ของตัวเองแล้วก็ประกาศเว็บไซต์ของกรมบัญชีกลางอย่างสมมุติเนี่ยจะสร้างห้องสตูดิโอใช่ครับของช่อง11ยะลาเนี่ยงบประมาณเท่านั้นเท่านี้ช่อง11ก็ต้องบอกว่าโครงการจัดซื้อสตูดิโอมูลค่าอย่างเช่น2 ล้านบาท2 ล้านบาทเนี่ยเอาราคามาจากไหน2 ล้านบาททำไมอยู่ดีตั้งงบ2 ล้านบาทเลยนะครับและ2 ล้านบาทเนี่ยไปซื้ออะไรบ้างต้องดีแคลร์ให้ประชาชนเข้าไปตรวจสอบหรือดูว่าจะซื้อจ้างอะไรในโครงการต่างๆอันนี้เป็นกฎหมายใหม่เป็นกฎหมายใหม่ที่บังคับใช้กับหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยงานรวมถึงปปช.ด้วยจะซื้อจะจ้างอะไรต้องประกาศให้ชาวบ้านทราบนะครับดูเหมือนจะเป็นภารกิจที่ค่อนข้างที่จะหนักอย่างที่ผมได้บอกจริงการเปลี่ยนเรื่องของทัศนคติ
ของการที่จะไม่มีการคอร์รัปชันในประเทศหรือแม้กระทั่งในสังคมเนี่ยดูเหมือนจะเป็นที่เรื่องยากอันนี้ทางคุณยุทธนาเองก็ดูเรื่องของการที่จะดำเนินการในเรื่องนี้ยังไงบ้างฮะใช่ครับก็ที่เราคุยแล้วเมื่อกี้เรื่องของผลโพลว่าโกงได้ไม่เป็นไรแต่ให้ฉันได้ประโยชน์ก็พอซึ่งทัศนคติอย่างโกงได้แต่ขอให้ฉันได้ประโยชน์ใช่ซึ่งทัศนคติอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะบั่นทอนการพัฒนาประเทศมากนะครับถ้าเกิดเราบอกว่ารับได้ในการโกงในการคอร์รัปชันอย่างเงี้ยมันก็จะแก้ปัญหาได้ยากตรงนี้ก็นี่ยุทธศาสตร์ชาติก็ต้องมาร่วมกันรณรงค์ขับเคลื่อนเพื่อเปลี่ยนปรับทัศนคติใหม่นะครับว่าอย่างเงี้ยไม่ได้เลยไม่เอาเลยต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนนะครับครับอย่างน้อยที่สุดสิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือแม้กระทั่งปปจ.เองซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานหนึ่งที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของการที่จะป้องกันและปราบปรามการทุจริตของภาครัฐที่อยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งปปจ.เองก็จะมีประจำแต่ละจังหวัดอยู่แล้วของยะลาก็จะรับผิดชอบในส่วนของยะลาปัตตานีนราธิวาสหรือแม้กระทั่งทั่วประเทศนะฮะซึ่งบทบาทนี้เองก็อาจจะดูเหมือนว่าเราจะเข้าไปช่วยปปจ.ได้ยังไงบ้างในฐานะที่เราเป็นชาวบ้านคนหนึ่งจะเข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องของการที่จะช่วยแก้ปัญหาการทุจริตของภาครัฐได้อย่างไรบ้างฮะใช่ครับก็อยากให้ประชาชนก็อาจจะแบ่งเป็น2ด้านนะครับในเรื่องของการรณรงค์ส่งเสริมนะครับปลุกจิตสำนึกเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมอะไรพวกนี้เราก็ช่วยกันทำกิจกรรมเพื่อจะสร้างกระแสในการที่จะต่อต้านการคอร์รัปชันส่วนจะมีส่วนร่วมอีกอย่างหนึ่งก็คือการช่วยสอดส่องดูแลนะครับนายกท่านไหนมีพฤติกรรมร่ำรวยผิดปกติข้าราชการคนไหนมีพฤติกรรมร่ำรวยผิดปกตินะครับหรือใครจะซื้อจ้างที่เห็นว่าไม่ถูกต้องไม่ชอบก็จะสามารถจะร้องเรียนเข้ามายังปปช.ได้นะครับช่วยแจ้งเบาะแสเป็นหูเป็นตานะครับให้กับทางปปช.นะครับในการที่จะไปตรวจสอบแสวงหาข้อจริงเบื้องต้นก่อนนะครับว่ามีพฤติการคอร์รัปชันหรือเปล่านะครับตรงนี้ชาวบ้านหรือประชาชนก็อาจจะมีส่วนร่วมได้นะครับเอาละฮะก็เวลาค่อนข้างน้อยวันนี้พอสมควรนะฮะอย่างไรก็ตามแต่ก็ยังคงที่จะฝากถึงคุณผู้ชมที่อาจจะชมรายการอยู่ในขณะนี้ว่าจริงๆช่องทางของทางปปจ.ยะลาก็มีอยู่หลายๆช่องทางพอจะฝากช่องทางของการติดต่อได้ไหมฮะในเรื่องของการที่จะแจ้งเรื่องของเบาะแสก็ตามที่จะมาร่วมกันป้องกันและปราบปรามเรื่องของการทุจริตเนี่ยฮะครับก็สามารถเข้าติดต่อมายังปปช.ได้นะครับทางเบอร์โทร 073-203-916 นะครับ 073-203-916 หรือว่าจะไปดูข้อมูลข่าวสารในการที่จะปปช.จะประชาสัมพันธ์ต่างๆโครงการกิจกรรมต่างๆนะครับทาง Facebook ก็ได้เพื่อง่ายต่อการเข้าไปดูข้อมูลข่าวสารนะครับทาง Facebook ก็ชื่อตรงๆเลยว่าสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดยะลานะครับตรงนี้ก็เป็นช่องทางสื่อสารอีกช่องทางหนึ่งนะครับรวมโดยใช้การนิดนึงนะฮะเพราะว่าสังคมเราจะน่าอยู่ก็ไม่ได้อยู่แค่ที่ปปจ.ที่จะปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเราทุกคนนี่แหละฮะที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมทั้งภาครัฐเองก็ดีหรือแม้กระทั่งภาคประชาชนเองก็ดีวันนี้ขอบคุณมากครับคุณยุทธนาครับที่มาร่วมรายการกับเราไปที่คุณอะห์มัด รอดีครับในช่วงนี้ครับterima kasih kepada Damran yang telah buat wawancara dengan satu peserta di dalam rancangan Kedai Kopi Sebelah Pagi hari ini iaitu Kun Encik Yuthana Witmon Mueng sebagai jadi pegawai Popoco Wilayah Jala. Kita sudah tahu Ibu Bapa, kali kita ada perhatian demikian tadi, kita pun sudah tahu katanya Popoco ini salah satu pejabat ataupun pegawai yang berada di bawah naungan kerajaan juga. Atau mudah-mudahan agak pejabat kerajaan sama pejabat kerajaan yang sedang ikuti ataupun selalu ikuti pegawai kerajaan mana, pejabat kerajaan mana yang ada korupsi di dalam pejabat dia sendiri. Oleh itu jadi di hari ini mudah-mudahan agak pegawai kerajaan yang mana ataupun ahli politik yang mana ni nak ada korupsi itu bukan kata mudah sekali lah Ibu Bapa, oleh kerana pihak Popoco bagi wilayah masing-masing ini selalu duduk ikuti dan selalu nak ambil tindakan kepada pihak mereka itu. Dan begitu juga bagi Ibu Bapa kita, adik kakak, rakyat kita seumpama dengan saya sendiri ni, boleh kita bercampur tangan bersama supaya kita boleh membasmi bersama dan kita nak menghapuskan korupsi yang kita telah tahu katanya di dalam negara Thai kita ni korupsi peringkat yang pertama sekali ataupun peringkat awal-awal peringkat dunia Bapak. Baik Bapak, yang keseterusnya kita pergi ikuti waktu semaya, harga kita harga mah dipersilakan dan kita klik mari sebentar nanti. Every morning I wake up and see the splendor of Allah's beauty, the sky and on the silent trees. Praise be to His supremacy.
Praise be to Him, supreme is He. As I set to start my day, I think of Allah and I pray. His blessings are with me always. Praise be to Him, most kind is He. Praise be to Him, most kind is He. Every morning I wake up and see the splendor of Allah's beauty, the sky adorned, the silent trees. Praise be. Inilah rancangan di Kedai Kopi yang para penonton boleh ikuti bersama dengan saya dan peserta serta dengan Amran Behak yang boleh mari bersama dengan para penonton sebelah pagi hari ini. InsyaAllah kembali lagi bersama dengan kami pada besok hari. Jumpa lagi. Akhiri dengan lafaz yang mulia kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الضياء على وجوه العابدين إيمانه قد جاء يروي الظامئين رمضان فيه مناسك مهدية بالخير جاء مهللا بالناسكين هل الضياء